Hello dan assalamualaikum guys. Bersama saya lagi Hafiz FZ dan hari ini kita akan sama lagi bermain game yang bernama Little Nightmare. Dan seperti yang korang lihat di episod sebelumnya, kita sudah melawan dengan si chef. Saya rasa mungkin sampai setuju kot chef tu. Mungkinlah. Dan kalau korang lihat, kita akan pergi naik atas tangga. Kalau korang lihat di kanan, ya di kanan. Yep. Lawan, nanti saya zoom. Okay, okay guys. Okay, jadinya kita akan pergi ke naik tangga tu dan kita akan lihat apa yang terjadi. Ya, yeah? Okay, let's go. Kita start the game. Okay guys, jangan lupa like, share and subscribe my YouTube channel. Dan korang akan lihat di kanan bawah ada bell notification. Dan korang turn on bell notification untuk dapatkan video FZ. Okay, nice. Okay guys, satu je lagi yang saya nak pesan kat korang. Kalau korang main game ni kan, korang jangan lupa tau. Hari tu pun saya macam terlupa. Dan bila saya masuk game ni, tu tengok saya nampak ada bulatan kecil yang nak masuk tu. Kalau korang nampak lah yang ni, tu korang masuk lah. Masuk. Inilah laluannya. Okay, kita peluk tu. Sayang awak eh. Gay. Saya ni lelaki. Buka. Nice. Okay, mari kita lanjut perjalanan si baju kuning ataupun si 6. Okay. Mari kita lanjutkan lagi. Okay, kita tengok. Okay, nice. Adakah kita naik ini terus habis? Kalau terus habis, buat apa? Kau nak rekod kan? Kita naik. Okey, naik. Ya, sekarang kita lihat apakah yang ada di luar sana. Oh, guys, ini yang korang lihat di atas kiri. Tu tampak tu guys, ada jalan macam ada orang. Oh, maybe kita keluar. Terang. Kita loncat. Kan betul ada orang. Beranak Yuna. Ini yang orang cakap tu apa? Kapal demau. Ni kan kapal demau. Oh, ni lah kapal demau. Dia memang wah, nice. Burung, halo burung. Burung jangan pergi. Lagi guys. Okay, masuk. Tu nampak tak guys? Takkanlah si kecil ni, si Little Nightmare, si 6 ni nak lawan dengan orang kat buruh tu. Kepala botak dah. Guys, kalau korang lihat di sini, nampak tak orang yang datang kat kapal ni? Tengok, dia pakai mask. Muka lah. Topeng lah, cari topeng. Itu yang paling misteri sekali. Saya nak tanya, kenapa dia pakai topeng lah? I don't know, man. Okay, let's go. Yeah, next level kah? Maybe. Okay guys, jatuh pula. Kita buka. Okey, kita masuk. Okey, be nice. Assalamualaikum. Okey, tak ada apa. Ada apa kat atas? Tak ada apa kan? Kita tak ada apa. Lari terus ah. Tu, kalau korang lihat. Geli sah. Sebab tengok muka dia pun. Guys, kalau korang lihat di kanan atas. Kanan lagi, kiri atas. Tu, nampak tak tu? Si perempuan tu. Yang perempuan tu yang kita selalu baling. Bila kita, kan bila kita jumpa patung, kita baling dia. Oh, maybe si dia tu kan.
Oh tu guys, kalau korang lihat apa di apa di apa orang panggil? Apa orang panggil? Saya lupa lah guys. Ah picture, picture. Kalau korang lihat di picture yang yang ada empat hitam. Ha. Yang tengah-tengah tu saya rasa dia. Yep. Tapi ya tak apalah. Teruskan perjalanan, jangan jatuh. Jangan jatuh. Nice. Okay, nice. Okay, kita masuk. Ada apa? Wow, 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 wow. Wow. Bang, makan tu lebih relax, bang. Tu guys. Tu. Jangan, jangan. Tu guys. Kalau korang lihat, banyak gila makanan kat atas meja mereka. Adakah mereka sangat lapar? I don't know. Ui, gila, gila, gila. Makan banyak sangat eh. Buat apa kita dekat perjalanan. Oh, tak relax. Oh, tak relax, tak relax, tak relax. Bang, bang, tak relax, bang. Bang, abang. Abang tak bijak, bang. Bang, abang nanti takut apa yang beranak. Buat apa kita lari. Ha, dah tak kejar dah. Dia kejar lagi, kan? Dia kejar lagi, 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 dia kejar lagi. Okey, naik atas, naik atas, naik atas. Naik atas. Okey, nice. Okey, tak sih, tapi tak kena, tak kena, tak kena. Noob, tak kena, noob, noob, noob. Tak sampai, tak sampai, tak sampai lah, bang. Eh, bang, ada. Kakak. Eh, makcik lah, makcik. Makcik tak sampai, makcik. Makcik tak sampai. Makcik tangan pendek. Makcik tangan pendek, makcik. Tak apa, tak sampai, makcik. Makcik, jangan mengada-ngada, makcik. Makcik jatuh. Nice. Yes. Bye-bye. Sayonara. Okay, tengok. Uish. Ini makan makan festival ni. Makan paling laju ni. Gila, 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 gila. Oh, ada nom. Nom, lagi ada nom. Wow. Kuat gila nom tu. Wow. Hey, nom. Alah, sini lah. Saya peluk dah, saya peluk. Mwah, mwah. Jom nom. Nom macam boleh ikut tu ya. Pegang. Jom. Jom. Ui, boleh pegang eh. Jom. Oh, oh. Dia sudah tak diloncat. Okay. Okay guys, tengok. Di atas meja itu banyak makanan doh. Okay, naik. Assalamualaikum. Ui. Dia ambil saya. Dia terus masuk dalam mulut. Hup. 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 Takkan kenal. Takkan kenal. Memang takkan kenal. Kali ini memang takkan kenal. Takkan kenal. 100% tak kenal. Hui, nasib baik. Nasib baik. Lain tak ada ditangkap. Noob. Tui. Tak ada ditangkap. Nice. Yes. Naik dah. Naik dah. Tak pergi naik ke? Naik atas. Naik. Naik. Okey, sini kita kena ke meja itu. Okey, sabar, sabar. Naik atas sikit. Okey, loncat. Ya, Zah. Ke sana. Nice. Okay. Ya, ke mana ni pula? Ada. Oh, takkanlah nak naik atas ni. Maybe kita kena ke sini kot. Jom. Sabar-sabar. Sebelum tu kita keliling-keliling dahulu ya guys. Kalau ada rahsia-rahsia lagi ya. Hup. Okay, dah. Okay. Kalau tak apa, kita teruskan perjalanan. Okay, kalau korang lihat lah. Di sini kita kena naik atas. Lari je, lari je Fizi. Lari je Fizi, jangan pandang belakang. Jangan pandang belakang. No, no, no. No, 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 jangan pandang belakang. Jangan pandang belakang. Uhui. Ui. Ha. Eh, jatuh lah. Uhui. Easy. No dance. Flashback. Ui.
Oke. Oh. Aduh, si Magen mau ni kejar aku. Lari dulu, lari dulu. Selai dulu. Hey, tak muat. Hey. Oh, okey, kita kena lancar. Naruto. Dia rasa kacau belakang. Ha. Bagai kita lari terus. Cepat. Yes. Ada shift lagi ke? Weh, aku akan shift habis-habis itu je. Weh. Okay, nice. Nasib baik saya menyorok tau. Nasib baik saya ni menyorok. Okay, dan kita jangan keluar. Weh, kepala otak dia pergi kunci terus. Dia pergi kunci terus, guys. Kepala otak dia, nanti kita nak pergi mana? Mana boleh pergi mana-mana dah. Sekejap, bagi saya berfikir terlebih dahulu. 5 hours later. Okay, saya tahu, guys. Saya ingat ni. Betul kalau korang lihat di cermin tu kan, dekat bawah cermin tu kan, ada jenis macam apa, pecah-pecah sikit kan. Cuba kita balik tengok apa yang bakal terjadi. Use your brain. Yeah. Okay, tak apa, kita naik atas ni guys. Jom. Ni mesti kita akan patah balik. Kan? Oh, kabel tu patah balik. Oh, yang ni aku tak mau jatuh lagi. Slow. Okay, nice. Okay, jangan jatuh. Oh. Sorry. Oh, mimpi kita ke sini. Pecahkan. Maybe hanya patung yang kita baling tu. Maybe si dia yang si perempuan tu kan, yang tadi kita nampak tu kan, maybe dia tu lah adalah bos terakhir. Yeah. Good brain. Kita ke mana ni? Hello. Oh, saya dengar Nong. Tu kan kalau korang lihat di muka dia tu ada topeng. Relax. No. Duduk sehat. Okay, jom nak ikut saya. Tak payah duduk dengan dia ni. Buat apa tak? Dia macam tu. Tak ada fashion. Ikut dia. Okay, duduk sini. Jom. No. Okay, guys. Kita nak jalan. Cari makan. Ya Allah, tuanku. Cepat. Jangan lama-lama. Nanti lama-lama. Jangan pegang saya. Cepatlah. Six. Lajulah six. Six. Lagi. Hujan. Yes. Tadi macam tak boleh. Dia kejar-kejar. Dikejar terus. Cekor dah.
Okey, weh. Lapar lagi, lapar lagi. Kenapa eh? Kenapa dah ngasih ni suka lapar lah? Aduh. Biasalah manusia memang suka lapar. Okey, okay, sabar si. Dah nak sampai dah. Tunggu makanan. Ya, kau semua nak tahu. Pukul dekat sana ada makanan kan? Ya. Cepat si, cepat. Jangan duk mengadu sangat. Laju si. Aku tahu tadi hari. Okey. Oh, no. I know you to the best. No. Yes, give me that. No. I love you, no. I love you, man. No. Wait. Serius lah. Wei. Hantar tak selama ni upload sampai dia upload nom. Bukan upload makanan. Ya Allah. Tak, masalahnya nom bagi ni, nom bagi hot dog ni. Hot dog pula dah. Sosis ni. Ha. Awak tak makan. I don't know, man. Wei, kesian doh nom. Aduh, Six. Aku buat apa, Six? Aduh. Six ni lah. Banyak sangat makan. Makan Panadol. Itu dia. Yap. Okay. Nice. Ini patung dia kan? Ini patung dia kan? Trash. Siap. Gurau. Oh, I know. Kita ambil benda ni. Kita terjun. Okay, lepas tu kita ambil benda ni. And then apa? Di sinilah tanya. Jangan cakap dia keluar, jangan cakap yang si perempuan tu keluar. Jangan bilang dia keluar. Okey, tak keluar. Okey, nice. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, memudahkan aku untuk masuk lift ni. Amin. Okey. Maybe kita akan melawan dengan si kakak tu. Maybe lah sebab semua yang kita dah lawan. Customer tu dah lawan. Kan? Good idea. Nice. Okay, kita check dulu. Okay, tak apa. Okay, tak apa ke? Oh, okay, tutup ni lagi. Aku tak tahu dia buat apa. Okay, kita jalan. Saya tak tahu lagi ni bos rakyat kita tidak. Saya tak tahu lagi. Okay, kita naik. Tu guys, kalau korang lihat lah. Tu. Ada si lady tu dengan 4 orang. Weh, siapa dia nyanyi tu? Weh, jangan bimbing. Tolonglah, jangan nyanyi. Jangan nyanyi tu boleh tak? Takut nanti dalam mimpi ada. Janganlah kakak. Saya pergi kakak sebab dia muda lagi. Takkan nak pergi makcik kot. Kak, jangan kak boleh relax lah kak. Kak. Slow. Okay. Oh, nice. Oh. So, guys, korang nampak lagi? Ada lagi gambar macam tu. Yang tengah-tengah tu mesti lady tu. Apa si perempuan tu? Pasti. Wih, siapa dia ni? Wow, mata dia curut. Okey, saya tahu. Kita jatuhkan benda ni, lepas tu kita auto menyorok. Naruto!
Dia tak main kau? Oh, serius lah dia tak main? Okay. Dia tak main kau? Sekejap, aku tunggu dia main lah. Sorok dulu kat sini. Okay, nice. Okay, sabar. Sekejap kita check. Wuih. Ya. Yeah. Slow. Okay. Weh, dia pergi mana kau? Eh, kunci. Pegang, Alik, pegang. Apa guys, nanti saya carilah nama si perempuan tu. I don't know. Kita maling, ya? Jangan cakap apa-apa lain tu. Nanti dia main lah, tolonglah. Jangan cakap yang dia keluar daripada almari tu. Please, jangan keluar. Please. Okay, be nice. Okay, nice. Macam ni lah. Okay, pintu tu jangan buka. Okay, nice. Baik lah pintu. Tak ada apa-apa kan. Okay, nice. Nice game. Okay, kita letak. Pusing. Ya, sudah buka ini pintu. Wow, apa kat ini? Wow. Saya nak masuk tempat ni, tapi untuk episode game Little Nightmare Little Nightmare sampai sini terlebih dahulu. Sorry guys, kalau korang nak sangat nak tengok video ini, minta maaf sangat ya. Sebab masa pun dah cukup banyak dah kita main. Dan kalau korang lihat di Little Nightmare pertama ini, kita akan melawan dengan si the lady ni kot. Saya tak tahu, saya tak pasti lagi. Dan kalau korang lihat yang paling sedihnya bagi saya, si Six ni ataupun si Little Nightmare ni makan nom guys. Tak sedih lah. Saya sedih tau tak. Dan customer tu pun, yang customer yang dah kejar-kejar tu kan, saya rasa dah habis dah kot. Saya rasa yang kena target adalah si perempuan tu. Ya, kita tunggu saja di next video guys. Terima kasih untuk melihat video saya ini. Okay guys, sampai jumpa di next video guys. Bye bye guys. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see